Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara nak balut ketupat palas utara versi jantan ya. Kita perlukan dalam satu helai atau satu lembar daun palas. Nampak tak? Mudah je nak buat dia. Okey, kita cuba buat kelongsong dia dulu. Macam bentuk kun tu. Macam ni. Pastikan di hujung dia tajam. Nampak tak? Ini kelongsong dia ya. Bentuk kun. Okey. Sekarang kita cuci tangan dulu dan kita ambil sedikit saja dulu pulut kita dan kita cuba tekan sehingga ke hujung muncung yang tajam tu. Nampak tak? Padat-padatkan dia sampai hujung ya. Okey, kemudian kita masukkan yang selebihnya lah. Masukkan sedikit demi sedikit sampai dia penuh. Okey. Ketupat ni dia tak payah tunggu pada hari raya je nak buat. Hari-hari biasa pun boleh buat. Boleh je kita buat untuk jualan kan. Untuk tambahkan pendapatan. Okey, sekarang ni kita cuba tekan-tekan sikit. Jangan tekan terlampau padat ya. Nanti kita takut ketupat kita tu kat dalam dia tak masak. Okey, sekarang ni kita cuba pusing dia. Kita lipat untuk kali pertama. Cabi tunjuk sekali lagi. Okey, lipat macam ni. Dan kita lipat untuk kali kedua. Macam ni. Nampak tak? Okey, sekarang kita pusing. Pusing dia macam ni. Daripada kedudukan yang lipat kedua tu, kita pusing dia ke macam ni. Yang bahagian ekor tu duduk di arah sebelah kanan dan kita pusingkan dia. Tengok tangan Cabi ya. Pusing macam tu. Kita nak tutup bucu di sebelah kanan tu. Pastikan ekor dia naik ke atas. Macam tu. Baiki-baiki sikit supaya dia kemas di bahagian atas tu. Dan kita tarik dia. Macam tu. Nampak tak? Ini nama dia ketupat palas jantan. Kalau orang utara di Malaysia ni memang wajib lah ketupat ni pada hari raya. Nampak tak? Ini khas untuk orang yang nak mula belajar balut ketupat palas lah. Okey, di bahagian bawah tu dia macam terbuka. Jadi kita simpulkan dia. Kita simpul sebanyak 2 kali. Supaya nanti kita nak rebus, air tak masuk di bahagian yang terbuka tu. Simpul dia macam tu. Untuk elak air masuk je. Okey. Dah siap dah. Kalau orang luar panggil ketupat 3 segi. Kalau kita ni ketupat palas. Siap.